Giancarlo Gallifuoco ialah seorang pemain bola sepak profesional kelahiran Australia yang bermain sebagai pertahanan tengah dan kini merupakan kapten pasukan Kuala Lumpur City KLCT dalam saingan Liga Super Malaysia. Beliau dilahirkan pada 12 Januari tahun 1994. Berikut adalah profil ringkas dan perkembangan terbaru mengenai beliau. Karya dan impak di Malaysia. Penghijrahan, beliau mula berhijrah ke Liga Malaysia pada tahun 2021 dengan menyertai KLCT. Pencapaian utama, membantu pasukan warga kota menjuarai Piala Malaysia 2021 selepas menewaskan Johor Darul Ta'zim JDT dengan keputusan 2-0 di perlawanan akhir Karya Eropah. Sebelum ke Asia, beliau pernah menimba ilmu di akademi kelab ternama England seperti Tottenham Hotspur dan Swansea City. Status naturalisasi terbaharu Ogos 2026. Pemain tempatan, setekat 26 Ogos tahun 2026. Gallifuoco telah didaftarkan secara rasmi sebagai pemain tempatan dalam sistem Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Syarat FIFA, beliau telah memenuhi syarat menetap melebihi 5 tahun berturut-turut di Malaysia untuk mendapatkan kewarganegaraan Harimau Malaya. Dengan status naturalisasi ini, beliau kini secara prinsipnya boleh dipertimbangkan untuk dipanggil mewakili skuad kebangsaan Harimau Malaya. Jiwa Malaysia dan kebudayaan. Bahasa Melayu, Gallifuoco dikenali sebagai pemain asing yang sangat menghormati budaya tempatan. Beliau kerap dilihat menguji kemahiran berbahasa Melayu dalam pelbagai program media. Lagu Negaraku, beliau dilaporkan telah menghafal lagu kebangsaan Negaraku sebagai persediaan dan tanda cintanya untuk menyarung jersey Malaysia. Malah, anak beliau juga pernah tular kerana fasih menyanyikan lagu kanak-kanak Melayu. Adakah anda ingin mengetahui lebih lanjut mengenai statistik perlawanan beliau, sejarah kelab lama di Eropah, atau peluang beliau dalam skuad Harimau Malaya?